نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يعني بايا سلكت Ustaz-ustaz, tuan guru, tuan guru, hadirin hadirat, mukminin dan mukminat yang Allah Subhanahu wa taala. Pertamanya kita bersyukur kerana dapat bersama pada malam ini dan mudah-mudahan kita doakan. Kita doakan mudah-mudahan guru kita Ustaz Abdullah Yasin diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam dakwah ini. Kerana saya baru dapat berita yang mana dia mengalami sedikit masalah dalam kuliah dia mudah-mudahan diberikan sedikit kelapangan yang mana kita sekarang berdepan dengan masalah orang tidak mahu memberikan peluang untuk mendengar apa yang kita nak sampaikan. Kalau diberikan ruang, diberikan kesempatan untuk kita nyatakan pendirian dengan baik, maka tak jadi masalah. Saya sedih juga Ditangkap kerana apa? Kerana nak berkuliah Tak apa tuan-tuan Keadilan dunia ini Kita nak cari memang tak dapat Mudah-mudahan Kita dapat di akhirat nanti insya Allah. Di mana konsep berlapang dada kita pun tak tahu yang dicanang-canangkan. Lapang dada maksudnya beri ruang. Bukan kita nak lawan, kita tak lawan, kita minta tahu dia. Tak dapat. Tak apa. Tak apa tuan-tuan. Insya-Allah jalan terus. <tuh> hadis yang saya nak baca pada malam ini ialah hadis yang agak panjang juga. يومنا كتب الشيخ سليمان اشقار عن عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج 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 الدجال في امتي فيمكث اربعين لا ادري اربعين يوما او اربعين شهرا او اربعين عاما فيبعث الله عيسى بن مريم كانه عروه بن مسعود فيطلبه فيهلكه ثم يمكث الناس سبع سنين ليس بين الاثنين عداوه ثم يرسل الله ريحا بارده من قبل الشام فلا يبقى على وجه الارض احد في قلبه مثقال ذره من خير او ايمان الا قبضته حتى لو ان احدكم دخل في كبد جبل لدخلته عليه حتى تقبضه. قال سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فيبقى شرار الناس في خفه الطير واحلام السباع لا يعرفون معروفا ولا ينكرون منكرا فيتمثل لهم فيتمثل لهم الشيطان. fayaqul ala tastajibun fayaqulun ma ma, ta, fa ma ta'muruna fay'amuruhum bi ibadati al-awthan wahum hum fi dhalika darun rizquhum hasanun aishuhum ini hadis yang dibawa oleh penulis yang mana uh, hadis ini mungkin tuan-tuan biasa dengar kot iaitu daripada Abdullah bin Amr katanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dajal akan keluar dajal akan keluar di kalangan umat aku maksud dia akhir zaman nantilah ha macam mana rupa dajal ni disebut dalam riwayat yang lain yang mana mata dia buta sebelah bukan mata satu mata buta sebelah sebelah lagi tu macam tersembul lah, macam kismis tersembul keluar buta sebelah hmm. Allah Alam kita pun tak tahu di mana dia sekarang cuma kita minta berlindung supaya Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita tak bertemu dengan dia sebab Dajjal ni kalau ikut hadis riwayat Ahmad kalau dia keluar masa dia keluar Setiap orang yang ada iman dalam jiwa dia Setiap lelaki akan patah balik Bila dia dengar dajjal dah keluar Dia akan tinggalkan harta rampasan perang Dia akan patah balik ke rumah Dia akan tengok anak bini dia Dia takut anak bini dia akan ikut dajjal Maknanya fitnah dajjal ni sangat besar Hari ni Usah kata fitnah dajjal Dajjal tu kira fitnah besar lah. Hari ni kadang-kadang orang meniaga barang kosmetik. Kaya gila. Puluh-puluh juta. Kita pun heran. Meniaga barang kecantikan. Kaya kan. Begitu obses orang perempuan nak cantik. Tuh. Okay. Ha? Nak putih saya Alhamdulillah jenis yang boleh terima kenyataan tapi nak kata itu belum fitnah dajal itu baru fitnah kosmetik yang mana nanti tak bagi pesanan amaran secara khusus tapi orang perempuan duk duk obses nak cantik nak putih walaupun kadang yang niaga tu tak cantik mana pun tapi dia jual barang cantik orang beli barang dia macam orang tak tengok testimoni Macam ni ke jendik Dan ini tak ada kaitan dengan yang hidup <tik> <tik> ha? Ha? Tadi yang mati kan Yang ni tak ada kaitan dengan hidup Yang dah mati ni <tik> <tik> Maksud dia Bila Dajjal keluar Dia beri macam-macam Dia buat macam-macam Keajaiban Jadi orang duk tengok Orang kata Ish dahsyat Fitnah itu Fitnah di mana zaman tu Susah nak cari yang benar Hari ni kita nak cakap benda betul pun kadang-kadang orang tak ubah nak percaya Orang dok percaya Dajjal Dan Dajjal ni dia bukan keluar waktu orang tengah baik Dah Kalau tengah baik orang boleh kenal lah Dia sebelum Dajjal besar keluar Dia keluar 30 Dajjal kecil tu Dajjal, Dajjal sungguh kata orang kelahan Kan? Maksudnya dia keluar Dajjal kecil dulu. Baru dia keluar the king of dajjal yang akhir sekali, maka dia keluar tu dalam keadaan semua dah bersedia nak menerima kehadiran dia. Maka Nabi cerita zaman ni zaman di mana tengah teruk sangat. Maka dia keluar. Waktu dia keluar, ramai orang ikut, Yahudi daripada Asbahan dok ikut. Orang perempuan dok ikut. Nabi cerita orang perempuan ni pertama sebab orang perempuan masa tu ramai. Bukan Nabi nak mention konon-konon orang perempuan ni tak ada langsung yang baik. Ada. Tapi oleh kerana terlalu ramai, tak ada orang nak urus. Dan sifat orang perempuan ni dia dia makmum. Dia mengikut. No, dia... No, orang perempuan ni nak buat kuliah muslimat pun dia panggil. Ustaz mengajar. Dia panggil kat ustazah mengajar. Tapi bila bab yang detail-detail, tanya ustaz lah. Betul? Nanti dia tak yakin dengan kadang, kadang kan? Nak mengajar bab yang... Bab yang memang perempuan je ada. Orang lelaki tak ada. Bab apa? Bak haid. Kita tanya ustaz lah. Macam ustaz ada haid. Ustaz tak ada. Tapi ustaz boleh faham lebih. Pasal apa? Tak tahu. Kan itu sifat yang mana sebab tu nabi tu lelaki lah. Kalau nabi tu perempuan. Payah ha. kan. Maka kata nabi dajjal akan keluar di kalangan umat aku. Maksudnya dia akan keluar tengah-tengah umat ni. Fayam kusu arba'in. Tak lama dajjal hidup. Masa dia keluar tu 40 hari lah. Ya. Tapi dalam hadis ni dia, tak sebut. Perawi tak ingat. Dia kata fayam kuthu arba'in. Dia duduk selama 40. La adri yauman. 40 hari aku tak tahu. Sama ada 40 hari ataupun 40 bulan ataupun 40 tahun. Tapi dalam riwayat lain sebut 40 hari. Tapi satu hari dajjal keluar. Yaumun kasana. Satu hari tu macam setahun. Maknanya dia dajjal ni keluar dalam keadaan bumi dah tak stabil. Pusingan tu dah mungkin slow ke tak tahulah macam mana Kita tak tahu, kita tak nak hidup zaman tu pun kan? Kalau boleh kita mati dulu lah Tapi nak katanya dia akan keluar Dan hari mana dia keluar tu Hari tu panjang daripada biasa Sehingga sahabat tanya macam mana nak salat Kalau dah satu hari macam setahun Hari ni salat zuhur Tahun depan baru salat zuhur lagi Maka Nabi kata jangan Kira jam Kira macam mana hari-hari biasa Uqdurulahu uqduru Qadrah. Kemudian kata Nabi fa ya ba'athullah Isa bin Maryam maka Allah pun menghantar Isa anak Maryam timbul persoalan Isa ni turun ne? Isa ni dia turun ke atas muka dunia ni dia turun menunjukkan makna dialah nabi terakhir betul dia lah penutup sebab dia mati kemudian Ada orang tanya saya macam itulah Sebenarnya tak Yang dikatakan sebagai penutup Nabi itu Yang membawa risalah baru Yang membawa risalah baru Bukan makna Nabi Isa turun Dia sebagai Nabi lagi tak. Dia turun dia tak bawa risalah apa-apa Risalah dia telah terbatal dulu Bukan risalah syariah Syariat dia telah terbatal dulu Habis itu pasal apa Allah Ta'ala turunkan dia Allah Ta'ala turunkan dia nak memperbetulkan pandangan orang yang mengangkat dia sebagai Tuhan. Kerana Nabi-Nabi ini dalam sejarah Nabi, dia antara yang diangkat menjadi Tuhan. Orang seru nama dia seolah-olah dia tu Tuhan. Maka dia turun ke atas muka bumi ini, dia akan patahkan salib dalam hadis sahih. Bila dia turun, dia patah salib. Nak membuktikan bahawasanya kepercayaan orang yang kata dia anak Tuhan ni tak betul wa yaqtulul khinzir dan dia akan bunuh khinzir dia akan bunuh babi pasal apa bunuh babi tak tahu mungkin zaman tu ada sebab lah M mungkin kena virus ke apa kan kita tak tahu baik kemudian <coughs> nabi kata kaannahu urwat ibn mas'ud yang mana Isa ni muka dia macam seorang sahabat nama Urwah ibn Mas'ud muka yang mirip-mirip ni biasalah Jibril pun masa dia turun dia mirip macam Dihyah kan? Dihyah ibn Khalifah Al-Kalbi Faya tulubuhu fayuhlikuhu Maka Isa bila dia turun Dia cari Dajjal Dan dia Cuba nak binasakan Dajjal ni Dajjal ni turun waktu Imam Mahdi ada lah Imam Mahdi tak berjaya nak bunuh dia Tapi Dajjal ni dia duduk 40 hari dalam dunia Kerosakan sangat-sangat dahsyat Dia tak boleh masuk dua negeri je ya? Mekah dengan Madinah sebab ada malaikat dok jaga selain daripada tu dia masuk semua baik summa yamkusun nas sab'a sinin kemudian manusia pun bila dajal dah mati dibunuh oleh Allah azza wajal eh dibunuh oleh Nabi Isa dengan izin Allah azza wajal kemudian manusia pun duduk selama beberapa tahun tapi sebenarnya ada cerita lain ni eh. Maksud dia masih hidup zaman Nabi Isa apa semua ni manusia hidup dalam keadaan yang sangat-sangat tenteram adil Nabi Isa menebarkan salam menebarkan keamanan ke seluruh pelusuk Islam akan memerintah semula dahsyat lah maksudnya Nabi Isa dapat kembalikan minhajun nubuah maksud dia uh, pemerintahan bermetodologikan kenabian selama tujuh tahun tujuh tahun ni pun panjang juga lah sebab satu hari dah macam setahun laisa bayna laisa bayna thnaini adawah tujuh tahun yang panjang tu orang tak bergaduh orang tak berbalah dia bila gaduh balah ni bila bila mana orang tak puas hati jiwa ada ada perasaan hakat ada perasaan hasad, ada perasaan dengki, ada perasaan tak puas hati. Bila Isa memerintah dunia, tak ada orang tak puas hati. Semua orang jadi baik belaka. Tak ada yang bergaduh. Baik. Summa yursilullahu rihan baridah min qibali Tapi dia tak cerita dalam hadis ni, dalam hadis lain dicerita, Yakjuk Makjub akan keluar selepas Dajjal keluar dalam hadis muslim diceritakan bagaimana yakjuk makjuk keluar sangat-sangat laju minum air tabari tasik tabari tu minum sampai sampai kering orang yang tak daripada yakjuk makjuk tengok dia kata kat sini tengok tadi macam ada air habis ha. sehingga kan makanan tak cukup pelahap sungguh yakjuk makjuk ni makanan tak cukup kepala kepala kerbau kepala lembu di sisi kita sangat-sangat mahal sekarang ada orang makan kepala lembu semua tanya siapa nak semua tak ada kan eh? Masa tu tak cukup makanan, berebut. Kepala lembu pun kepala lembu lah. Sehingga Allah Ta'ala menurunkan penyakit, semua pakat mati belaka, ya jom maju. Tapi zaman ni tuan-tuan, zaman yang kita boleh kata, kalau boleh janganlah kita minta hidup zaman tu. Ada orang kata saya teringin nak tengok muka ya jom maju, handsome ke tak? Jangan. Tuan-tuan, jangan teringin. Minta supaya Allah Ta'ala matikan kita sebelum berjumpa dengan benda-benda ni. Nak hidup zaman Isa oh, Nak hidup zaman Isa ni Kena pegang bara api ya? Pegang benda benar tu Macam pegang bara api Ini belum apa-apa lagi dah ha, Saya tak sokong dia Saya ikut je Nak dengar Tapi betul tak betul ustaz ni Dia pasal apa tak nak ketangkap tangkap sekali Kan Belum lagi zaman Dajjal Baru suruh cakap benda betul eh. Cakap betul-betul ustaz, ustaz ni nak jawab apa saya tak saya bukan follower dia. Tak mengaku terus Kan? Zaman ni Nak jaga kepentingan macam-macam Nak jaga nama baik Nak jaga periuk nasi Nak jaga itu Nak jaga ini Nak suruh cakap benar Pun susah Apatah lagi Zaman dajal Bukan hanya dia bagi nikmat dan Dan apa ni Dia bukan hanya bagi nikmat Siapa tak ikut dia Dapat neraka Neraka dunia tentang bayang nak minum pun tak dapat Boleh tahan? Memang hidup zaman Isa tu sonok lah Tapi siapa yang Yang mampu tahan zaman Dajjal lah Takut-takut dia duduk sebelah Dajjal Bunuh Isa tu Cik dia pula lebih-lebih Poyo je kan Kita bimbang yang tu Sebab tu Nabi suruh kita ni Ta'awus daripada Dajjal Setiap kali salat Allahumma inni a'udhu bikam min fitnatil masihid Dajjal Ya Allah aku berlindung dengan kamu Daripada ujian Masihid Dajjal Baik. Tapi ialah kalau dah dah apa? Dah takdirnya kita hidup zaman tu kita kena redah juga lah. Tapi kalau boleh jangan lah. Kemudian dah aman ni Allah Taala hantar angin. Angin yang sejuk daripada arah Syam. Maka tidak ada orang yang akan beriman dia kata fala yabqa ala wajhil ard ahadun fi qalbihi mithqalu dharratin min khair aw iman illa qabadathu Allah taala ni bila lepas daripada tujuh tahun tu Semua pakat baik belaka, aman belaka Tuhan hantar angin Angin yang keluar daripada arah Syam Arah Syam ni arah Maknanya uh, Utara Saudi lah Utara Hijaz Kawasan Syria, kawasan Jordan, kawasan Palestine, kawasan Lubnan Angin akan keluar daripada situ Macam mana Wallahu Alam Ditiupkan angin Bila ditiup angin semua orang yang dalam jiwa dia ada sebesar zarah kebaikan ataupun iman akan mati. Ini membuktikan bahawa orang yang beriman dia tak akan dapat tengok hari akhirat. Hari kiamat. Ketika mana kiamat berlaku, tak ada orang yang yang beriman. La taqumu sa'ah ala ahad yaqul Allah Allah. Hadis riwayat Muslim tidak akan berlaku kiamat ke atas seseorang yang menyebut Allah Allah. Ha? Orang yang sebut Allah Allah akan mati dulu bila terhidu bau angin ni. Itu yang kita kadang-kadang bila baca hadis, kan? Baca hadis tentang zu suai qatain. Biasa dengar hadis zu suai qatain. Lelaki berbetis kecil. Kan? Ada dia orang tafsirkan siapa? kan Kahendo Habasyah orang habasyah yang robohkan kaabah dia tafsirkan obama <laughs> dia nak tafsir hadis akhir zaman ni bukan tafsir dia tanzil dalam istilah istilah hadis dia panggil tanzil tanzilul hadis alal waqi' nak apply hadis kepada realiti Jangan cepat sangat Kena bagi tunggu sama 100% apa yang berlaku atas muka dunia Baru kita kata orang sama Selagi mana ada CP-CP tak sama, jangan kata confirm Ni kaedah Baca hadis Zul Surah Qatain Tengok macam mana dia rubuhkan Kaabah Dia ambil batu sebiji-sebiji Maka orang, orang orang hari ni duk cepat sangat nak tafsir dia kata apa? Obama. Dia kata sebab Obama ni Habsyah negro. Bukanlah mana kita nak bela Obama sebab gitu tuan-tuan kata saya geng-geng -gen Obama pula. Kulit lebih kurang sama. <laughs> tapi <laughs> tapi saya <laughs> <laughs> Tapi nak katanya kita nak tafsir hadis jangan cepat sangat. Dulu masa apa? Masa Saddam serang Kuwait. Kan? Dia orang dok kait dengan hadis-hadis akhir zaman ni. Eh? Kita kata tunggu dulu. Sabar dulu. Kan hari ni ada IS eh? IS ni bagi saya khawarij lah. Okey. Ada satu riwayat yang Nu'aim bin Hamad keluarkan <coughs> yang memang lebih kurang sama diceritakan macam mana sifat IS ni. Maka kadang-kadang kita yang tak hati-hati, kita terus kata, "Ha ni lah IS ni. Nanti dulu." Pertama riwayat tu tak sahih pun. Daif Dan orang tanya Banyak tanya saya Saya tengok Eh Sama Lebih kurang sama Tapi saya tak buat keputusan Saya tak wakuf Saya berhenti sekejap Kerana saya nak tengok Apa yang akan berlaku Sebab Pertama riwayat tu daif Dari sudut sanat dia daif Bila daif Kita tak boleh guna Untuk hadis akhir zaman Kerana hadis akhir zaman ni Melibatkan akidah Benda yang akan datang Benda raib Saya bertanya pada guru saya, dua tiga orang saya tanya, saya kata macam mana riwayat ni? Bila mana hadis ni daif secara sanad, tiba-tiba realiti bagi sama dengan dia. Boleh tak pakai? Untuk mensahihkan hadis tersebut. Memang ulama hadis kebanyakan menolak. Dia kata tak boleh. Mana boleh realiti mensahihkan hadis? Ada tak kemungkinan orang tu tiru? Nak bagi diri dia sama dengan hadis tu? Ada kemungkinan? Cuma macam hadis tu daif eh? Cerita pasal kelebihan Sesuatu kumpulan contohnya Maka dia pun tirulah Dia kononnya dia kumpulan tu Maka dia nak bagi sama dengan hadis tu Tapi hadis tu daif eh? Tapi saya fikir Saya kata Tak boleh juga nak kata hadis tentang Yang berkaitan dengan IS tu sama Sebab hadis tu kutuk IS Hadis tu kutuk berapa-apa -berapa. tu Takkan IS nak bagi sama dengan benda yang dikutuk Jadi sampai sekarang saya kata Saya tak buat keputusan <coughs> saya tak buat usaha adakah hadis tu boleh disahihkan ataupun tidak. So kita kita berhenti dulu. kita kita jangan terlalu cepat. Jangan terseruk. Jangan terlalu cepat dalam mengatakan oh inilah yang dimaksudkan oleh hadis. Jangan. Karena hari ini orang dok tafsir, Dajjal sebenarnya Dajjal ni bukan manusia. Dajjal ni tamadun barat. Mata satu tu sebenarnya hanya metafora. Sebenarnya dia hanya memandang dunia tak pandang akhirat. Dia menguasai jalan laut dan bumi. Oh, maksud dia bukan ni bukan apa dajal ni tak boleh masuk Mekah Madinah. Maksudnya tak boleh. Bukan tak boleh masuk sungguh-sungguh. Cuma dakwah dia tak dia ayah dia tak dia tak, dia tak, dia tak kuat di situ. Kita kata kalau kita baca hadis-hadis ni nampak macam dajal tu memang manusia. Bahkan hadis jassasah dalam sahih Muslim memang kata dajal ni manusia. Sebab itu Isa nak cari dia. Kalau dia tamadun, Isa nak cari buat apa? So bila kita nak tafsir hadis-hadis yang berkaitan dengan ini, pertama sekali perlu kumpul riwayat-riwayat yang berkaitan. Supaya kita dapat big picture, kita dapat kita dapat melihat suasana. Sebab tu saya kata tadi kan, bila dajjal keluar, yang ikut ramai dia golongan wanita. Jadi golongan-golongan apa? Yang membela wanita ni tak puas hatilah. Dia kata tengok Nabi rasis. Eh, apa? Bukan rasis apa? Seksis. Seksis. Ha. Hmm. Sikit-sikit perempuan, sikit perempuan. Tak, kita kena faham. Zaman tu zaman perempuan ramai. So, sebab itu perempuan ramai ikut dajjal. Tapi ada tak lelaki? Ada, cuma lelaki dia minoriti. So, kalau semua pakai ikut pun, masih lagi minoriti nak dibandingkan dengan bilangan perempuan yang ramai tu. Maka, sesiapa yang beriman pada masa tu akan mati. Bila semua orang beriman pakat mati, tuan-tuan, agak-agak tuan-tuan seronok ke tak seronok? Ada orang kadang dia seronok dia kata macam, "Uh, oh, dia kena yang ni pakat mati kita tak dapat tengok lah kiamat." Alhamdulillah. Ha? Sebab kalau cerita berlaku kiamat ni memang dahsyatlah orang yang mengandung boleh gugur. Orang yang tengah menyusukan anak lupa anak dah. Dahsyatlah. Manusia jadi mabuk. Dahsyat. So maknanya kita tak dapat lah Saya bila baca hadis ni saya jadi takut. Takut sebab apa? Takut kita dah buat satu benda yang membatalkan iman, kita tak sedar. Semua orang beriman, cium bau tu, angin tu, semua pakat mati. Kita seorang dihidup. Kalau orang kampung, mati. kalau pak imam, mati. kalau bini, mati. Semua pakat mati, belaka kita seorang-seorang hidup dengan orang kapil yang lain. Tuan-tuan nak rasa apa? <tuh>. Wal yadhu billah. Sebab tu, iman ni kena jaga sungguh. Kena belajar perkara yang dipanggil sebagai nawakidul iman. Bukan bila kita belajar nawaqidul iman, kita senang-senang nak kapehkan orang. Tak. Kita nak supaya kita tahu pembatas iman itu, supaya kita tak buat. Kan Huzaifah pun kata, orang tanya Nabi tentang benda baik. Aku tanya tentang benda jahat sebab aku bimbang. Nanti akan kena pada aku. Bukan makna bila kita belajar perkara yang membatalkan iman, kita akan jadi teroris. Kita akan kapehkan orang. Tak. Tak. Kita takut kita terjebak dalam benda yang mengkafirkan kita dalam keadaan kita tak sedar. Ia adalah mubiqat. Dia adalah pembinasa amalan-amalan kita. Walaiyahzubillah. Semua orang pakat mati belaka. Hatta law anna ahadakum dakhala fi kabadi jabalin ladakhalathu alaih hatta taqbidahu. Sehingga kan, jika salah seorang daripada kamu masuk ke dalam Uh, masuk ke dalam uh, gua kabat ni masuk dia dia perut gua uh, perut uh, perut bukit masuk gua lah uh, uh. la dakhalathu alayh angin tu akan masuk jugalah dan akan mematikan dia masuk tak boleh lari ke mana pun hatta taqbidahu sehingga dia matikan orang oh, tu kemudian dia kata nabi kata fayabqa shirarun nas fi khiffati at-tayr wa ahl wa ahlamis sibah kemudian manusia yang tinggal adalah manusia yang jahat-jahat. Semua yang yang hidup tu semua yang yang jahat, yang kufur. Semua pakat jahat belaka. Dia kata Nabi kata fi khiffati tayr wa ahlami siba. Maksud dia bukan hanya jahat, bahkan sangat-sangat cepat menyerap kejahatan orang lain. Bukan jahat saja. Ada orang kadang-kadang dia jahat, tapi jahat orang lain dia tak ambil. Tapi yang ni bukan setakat dia jahat, dia serap kejahatan orang lain. Bantu membantu dalam buat benda jahat. Tarbiyah kejahatan. <tuh> wa la ya'rifu ma'rufa wala yunkiru na munkara. Mereka tidak menyeru kepada perkara perkara ma'ruf. Tak kenal benda baik dan tidak membantah benda buruk. Tonton cuba bayangkan kalau dunia ni tak ada orang buat kerja amal ma'ruf nahi munkar. Nak buat apa buatlah. Sebelah rumah ni nak buat apa, buatlah. Dalam ni nak buat apa pun buatlah. Tak ada orang nak tegur. Nafsi-nafsi, sendiri-sendiri, kubur lain-lain. Ini bukan sikap orang yang beriman. Orang beriman paling tidak dia rasa tak selesa orang Tu bahkan sebahagian ulama dijadikan amar makruf nahi mungkar ni khisal ahli sunnah. Amar makruf nahi mungkar ni adalah sifat ahli sunnah. Kita nampak benda mungkar bagi tahu walaupun kawan kita buat. Ni tak boleh tak elok. Kerana kalau dibiarkan mungkar berlaku, makin lama dia akan makin besar, makin besar bala turun Tapi zaman ni zaman tak ada orang nak buat dah. Kerja amar makruh nahi mungkar kerana tak ada orang beriman dah. Yang ada cuma orang orang yang kafir. Tak ada panduan hidup. Dia rasa dunia ni syurga dia. Maka dia buat apa saja tak peduli hang-hang aku-aku kemudian, dia kata, Nabi kata lahu syaitan maka syaitan pun menjelma sebagai manusia fayakul ala tastajibun mahukah kamu mengikut aku fayakulun fama ta'muruna apa yang kau perintahkan kami untuk lakukan, maka syaitan memerintahkan mereka untuk menyembah berhala semula syaitan perintahkan mereka untuk sembah berhala dan akhirnya mereka sembah dalam masa yang sama kata nabi wa hum fi zalika darun rizquhum hasanun aishuhum fani ini penting nabi kata ya'muruhum bi ibadatil al syaitan suruh mereka ini menyembah berhala balik sembah balik berhala. Dalam riwayat yang lain sebut, berhala tu pula akan disembah di tanah Arab sendiri. Hari ini kita nak tengok orang sembah berhala di tanah Arab sangat-sangat jarang. Tak ada orang sembah berhala di tanah Arab. Maksudnya sembah betul-betul patung. -betul betul. Susah nak nampak. Jordan susah, Saudi lagi lah susah. Tapi Nabi sebut dalam hadis riwayat Muslim Nabi kata akan disembah balik hatta tu'badallata wal 'uzza akan disembah balik la tawal uzza berhala la ta dan uzza ni akan naik balik sampai Aisyah jadi terkejut sebab Aisyah tengok Islam dah menang sebab Aisyah kata apa Aisyah kata kat Nabi Aisyah kata tengok tengok, hadis riwayat Muslim dia kata ya Rasulullah in kunt in in kuntu la adhunnu hina anzalallahu wal arsala rasulahu bil huda wa dinil haq li ala ad-din walau karihal mushrikun anna zalika taman dia kata, Ya Rasulullah, Aku dulu menyangka ketika mana Allah menurunkan ayat huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Dialah Tuhan yang yang mengutuskan nabi dia dengan kebenaran dengan dengan hidayah dan juga agama yang benar supaya dia menang ke atas setiap agama yang ada di atas muka bumi ini walaupun orang musyrik jadi jadi benci. Aku merasakan ayat ni ayat yang sempurna. Maksudnya, aku sangka lepas Nabi menang tak akan timbul dah syirik. Aisyah terkejut. Maka Nabi kata, "Anna zalika tamma dia kata qala innahu sayakunu min zalika ma Allah." Sesungguhnya Islam akan menang selagi mana diinginkan oleh Allah. Summa yab'atsullahu rihan tayyibah, kemudian Allah Taala akan hantar angin, fatuwaffa kullu fatuwaffa kullu man fatawaffa kullu man fi qalbihi mithqalu habatin min khardin min al-iman fayabqa man la khaira fihi fayarji'u ila dini abaihim maka dia akan mematikan semua orang yang dan dalam jiwa dia ada keimanan dan orang yang kekal adalah orang yang tidak ada keimanan langsung maka mereka akan kembali kepada agama nenek moyang mereka maksudnya Aisyah terkejut bukan hanya kita tapi nabi mention satu benda iaitu darun darun rizquhum wa hasanun aishuhu maksud dia mereka hidup walaupun mereka kufur mereka kembali sembah berhala tapi dalam masa yang sama Allah tetap memberi rezeki darun rizquhum rezeki datang wa hasanun aishuhum kebaikan mereka kehidupan mereka baik bukan makna bila mereka sembah berhala tu mereka miskin bukan makna bila mereka sembah berhala balik mereka akan jadi lapar dak mereka akan hidup selesa ini bahaya. Kadang-kadang kita buat satu dosa. Kita kekal dalam dosa. Hati kita, jiwa kita terdetik kata, kalau Tuhan tak sayang kat aku, kalau Tuhan murka kat aku, takkan dia bagi banyak rezeki kat aku. Mana Tuhan bagi banyak ni? Tuhan sayang lah tu. Jangan tuan-tuan. Jangan dok rasa macam tu. Kerana dalam Islam ni, bila kita mengaji akidah, ada satu bab yang dipanggil sebagai istidraj bila mana Tuhan bagi nikmat bila mana Tuhan bagi kesenangan bila mana Tuhan bagi keselesaan muhasabah diri bukan bila datang bencana baru nak muhasabah dak apa saja datang benda bagoi datang pujian melambung-lambung kan masa tu nilai diri Allahu akbar takut-takut Tuhan bagi ni istidraj. Aku buat benda ni, aku ingat tak kepada Tuhan? Kembali tak kepada Tuhan. Besar kan tak? Apa ni arahan Tuhan? So benda ni menyebabkan kita akan jadi sentiasa terkenang dan sentiasa muhasabah. Jangan jadikan kesenangan dan keselesaan sebagai parameter Tuhan sayang kat kita, belum tentu. Kalau kekayaan tu menjadi tanda Tuhan sayang, maka Nabi adalah orang yang paling kaya dalam dunia. Tak ada. Tapi Nabi tak kaya mana? Nabi tak miskin lah. Nabi tak fakir. Tapi Nabi tak kaya mana? Nabi meninggal, Nabi tinggal berapa je? Harta tinggalan. Supaya kita sama-sama muhasabah. Tuhan bagi banyak kat kita, kita tengok. Bahkan kadang-kadang bukan hanya Tuhan bagi nikmat. Kalau Tuhan bagi bencana pun, kalau Tuhan bagi ujian pun, kita kena muhasabah diri. Kan? Jangan bila kata datang ujian Ini semua puak-puak yang benci kepada sunnah Nanti dulu Muhasabah diri Aku cakap benda betul ke tak? Cara aku sampai elok ke tak? Kadang-kadang orang bukan tak boleh terima Sunnah yang kita cakap Orang tak boleh terima kita tu Tu satu hal juga Nak bawa sunnah Nak promosi sunnah Barang bagus Package kena bagus Marketing kena bagus Orang putih jual ayam goreng Satu dunia dia pergi Sebab marketing dia Bagus Package dia bagus Dia punya apa Kotak dia bagus Ayam goreng ya pun Tapi kita Package tak bagus Cara sampai tak bagus Marketing lagi tak bagus Orang tak nak bagi kita Nabi menunjukkan benda ni Ni bila kita kena musibah Orang halang kita, orang sekat kita Pertama sekali, muhasabah diri dulu Aku buat benda apa? Aku duk promosi sunnah ni, aku buat tak benda ni? Satu Cakap aku dengan manusia macam mana? Hubungan aku dengan manusia macam mana? Seagi datang orang tanya kita Kita buat layan tak layan? Penat dah ni, kan? Itu semua Kita kena nilai balik Sebab itu Nabi masa dekat Taif ketika mana dia kena baling batu dia kata apa ada ke dia nak kata ini semua geng-geng yang tak nak tak nak pada Islam aku ajak hang kembali kepada kebenaran tak mau dah nabi doa dengan doa apa Allahumma ilaika Allahumma inni Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati ya Allah aku mengadu kepada kamu lemahnya kekuatan aku aku dulu aku dulu Muhasabah diri dulu kerana ujian yang datang itu kadang-kadang disebabkan oleh kelemahan kita. Maka sebab itu, dekat perang Uhud, Allah Ta'ala berikan Nabi kekalahan. Kerana tak semua dalam tentera Islam itu yang suruh macam mana yang Nabi buat. yang buat macam mana yang Nabi suruh. Ada yang engkau perintah. Ustaz, kalau nak kira engkau perintah, Ustaz, tu golongan kufar tu lagi teruk. Tak, tak, tak. Dia orang kufur, ada habuan dia orang. Tapi orang Islam, kesilapan yang kecil dipandang besar oleh Allah Azza wa Jal. Maka Allah memberikan sedikit ujian supaya kita beringat. Dan hadis ini memberikan kita gambaran yang jelas. Jangan jadikan kesenangan, keselesaan sebagai parameter untuk kita rasa Tuhan sayang kita. Belum tentu. Belum tentu. Begitu juga bila Tuhan beri ujian kat kita Jangan rasa, oh ini adalah Jangan semesti dan sentiasa rasa ini adalah sunnah perjuangan check and balance. Check diri kita. Kalau kita rasa dah kita betul, tanya kawan-kawan. Saya sebut benda betul tak tadi? Betul dah rasanya. Intonasi saya okey tak? Okey dah rasanya. Alhamdulillah mungkin mungkin ujian ni Tuhan nak bagi aku lebih kuat kot. Kita muhasabah dulu. Bila tak ada, bila kita dah buat seperti semampu yang baik yang mungkin, maka baru kita kata ini sunnah perjuangan. Jangan cepat rasa selesa Wallahu ta'ala a'lam. Dah azan dah pun. Kita ada program lagi lepas ni. Jadi tuan-tuan pun, uh, mata pun dah nampak kambing-kambing lah kan? Kambing. <tum> ya tak? Ya tak? Yang kecil-kecil ni kaki bohong lah. Sama juga kerja dia menyesatkan manusia. Manusia dia manusia. Dia manusia yang jahat, yang suka membohong, yang suka merosakkan akhlak manusia yang lain. Ha, dia ijtihad lah Nabi tak bagi tahu nama dia. Ha, kalau Nabi bagi tahu nama dia senang lagi kita kan. Ha, maknanya kita kena rasalah aku ke dajal tu kan. Ha. Hal itu hal jasasa. sahih so, hadis itu adalah sahih muslim hadis itu menjadi perdebatan hangat ulama semasa hari ini tapi dia adalah sahih muslim dari segi sanad tak ada masalah sahih masih ada dajal tu hidup dan umur dia panjang so, sekarang, di, mana? di mana tempat dia kan wallahu alam kerana kita pun tak discover banyak MH370 pun tak jumpa apatah lagi nak cari dajal Wallahu alam saya tak tahu kerana benda tu termasuk dalam benda yang baik Ya'juj Ma'juj pun yang dia katakan hidup kaum itu di zaman Zulqarnain lagi sampai dibuat tembok kita pun tak tahu kat mana. Tuan-tuan banyak benda sebenarnya yang yang kadang-kadang kita take for granted je, kita tak fikir pun. Dulu masa kita belajar. Kita belajar sampai dah. Syah sampai. Okey, tak apa kita berhenti kejap. Ha, kita bagi laluan pada Syekh dulu. Ada apa-apa Bagi dia bercakap. Okay. Kita bagi Syekh ruang untuk bercakap. Jadi saya berhenti dulu. Terima kasih banyak. Aku lukau lihada wa astaghfirullahaladzim alaikum warahmatullahi wabarakatuh.